dalam. Buat jambu. Ni bukan jambu bol, jambu. Dalam, jambu dalam, air. Dalam, dalam banyak. Ni, ni, ni. Eh, you pijak apa lah sayangku? Nanti kena. Ni jambu ni, ni. Sana tu, sana tu nampak sana. Sana kenapa? Kenapa? Jambu banyak. Banyak betul. Banyak. Tengok tu, tengok tu. Okay. Ya, nampak jambunya? Ha. Yang ini lagi jambu. Ni lagi jambu. Oi. Homecoming. Aisyah.